Look at the fire! Oh, this is not a place to play. Segi tiga. Ni apa? Segi tiga. Satu, dua, tiga. Ada lubang apa? Tiga lubang. Satu, dua, tiga. Empat lubang. Satu. Ini nama dia? Circle. Ini nama dia? Rectangle. Ini nama dia? Square. Little ball. Yeah, bullet. Wow. How many balls? Yeah, but. Segi empat. No, I'm not English. I'm Malay. Lemak. Ya. Ini buat apa? Buat. Oh, ikan. Ya, oh, budak ni.